Saya tak mau gaduh kan? Saya tak mau gaduh, tuan. Saya tak mau gaduh, tuan. Seorang lelaki meluahkan rasa berang selepas dihalang untuk meletakkan kenderaan di kawasan tanah lapang. Menurut lelaki ini, beliau dihalau oleh sekumpulan individu sedangkan kawasan tersebut merupakan kawasan awam. Tindakan mereka seolah-olah merekalah yang paling berkuasa di kawasan tersebut. Ini kedai dia. Dekat restoran 777. Ha ni restoran 777. Ha ni kawas ni tak apa. Kawas ni dia nak buat dia punya tempat parking ni semua dia letak kon. Jadi saya minta pihak JPJ ambil tindakan. Sebab dia tak bagi orang parking di tempat parking ni. Dekat tempat parking ni dia tak berbayar. Jadi semua orang boleh parking tapi dia tak bagi saya parking. Lepas tu dia nak viralkan saya. Saya datang bawa kereta dia viralkan saya. Jadi saya viralkan balik. Ha ni kawas dia. Bukan saya tak video you, saya tak ambil you. Saya tak mau gaduh, bos. Saya belum buat apa lagi. You pergi depan am.